Bukan. Tapi ingat, cikgu. Hah? Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Nampak? Ya Allah, ya Tuhanku, tidak ada orang yang boleh memberi, tidak ada orang yang boleh menghalang jikalau kau nak beri kepada aku. Dan tidak ada orang yang boleh beri kalau kau yang menghalang. Tujuan wirid tu suka, bukan nak suruh sedak lagu, bukan nak suruh sedak goyang pala pas mayang, bukan nak suruh tajwid. Hang, nak suruh kita berakidah selepas kita bangun daripada wirid tu. Ingatlah, tak ada orang boleh sekat rezeki aku, dan kalau Tuhan sekat, tak ada orang boleh tolong. Baru kemah wirid. Tak? Ha, ni nampak kereta. Ha, kereta hak emak. Pemda maksud. Tak tahu sekarang aku sebut, aku sebut tak. Dah. Ha. Allahumma la mani'a lima. Ya Allah, mani'a lima. Tidak ada orang boleh halang. Ma akan rezeki. A'taita yang kau nak beri kepada aku. Wala mu'tiya lima. Tidak ada orang boleh beri kaku. Jika manakta kau halang. Ha, tu. Dan Tuhan nak beri kita, tak ada orang boleh sekat lah. Ha, kita lari, pitih je. Sungguh. Dan kita nak Tuhan tak beri. Buka kedai, tak masuk pitih kepeng. Sama pula di bandar orang, 150. Ha, tak? Turun awal dah buka kedai apa semua. Nak, ha, nak bahan ini kalau tutup tang kek, boleh lah. 300-400 hutung. Nak, pagi-pagi hari pergi bandar orang, siapa dengan bagian kesihatan apa semua, tengok hatnya kotor apa semua, 250 denda. Nengung tak ke? Ha. Padahal usaha dah Tuhan tak memberi. Nak. Bangun pagi tokek kedai sebelah dah hari sekarang. Dak mari tadi tahu dah orang nak mari hari ni. Dia tutup kedai. Malah nak gi aku relax di rumah ah. Ha. Relax di rumah orang mari atau lok kelapang. Hutang hak baru ni 300.5. Faham tak? Molek-molek ada masuk 300.5. Padahal dak hendak maya subuh lagi. 8.5 pagi baru bangun tokek. Faham tak? Orang mari atau piti. Apa? Dak Tuhan nak beri. Dah. Ha. Rumah PPRT, nampak? Orang ni tak layak. Dia tak ambuh pun. Ni berlakulah. Besuk pasal. Nampak? Oleh kerana bila dia ada nak beranak. Dia nak beranak punya pasal. Dia tak ambuh pun. Nah, kerana dia mampu. Dia ada rumah dah. Dia boleh beli rumah molek lagi. Nak? Dan dia tak ambuh. Borang tu dipulang balik. Dapat. Nah, Tuhan nak pergi ke dia. Hak minta, tak boleh. Tak cakap nak cok je keke. Ada mari. Nampak? Tunggu tu masalah rezeki. Tak usah bimbang lah. Jalan tugas sudah. Semayang 5 waktu. Puasa bulan Ramadan. Keluar zakat dan begitu begini. Siapa masih mari dengar, mari dengar. Tak usah takut. Nak bersama dengan ulama. Nak? Ha, ni nak bersama dengan ulama, takut tak boleh rezeki, takut gitu, takut gini. Nak, tak salah takut, takut benda. Kita bergantung dengan dahang yang paling kukuh, Allah SWT yang tidak akan patah dulu kini selamanya. Nak, gantung dia orang. Bila cing. Nak, tak kemah gantung dia orang. Oh, gagahlah sedap lah ni gantung ke datuk tu. Nak, berok-berok boleh sama wajib dadak. Datuk dak naik nama calon orang lain pula naik. Mampu kerah kita. Nak nengung biar pagar. Nak, ha, dah naik orang lain takkan kita pula. Orang lain pula ayang ramah. Nah. Ha. Kalau hak kita, rezeki kita hilang dah, boleh balik. Kan banyak kan berlaku. Hilang dah, jumpa balik. Motosikal hilang dah, 2 tahun dah hilang. Mana dia dak kenang dah. Dah ingat sikit dah. Jumpa mula motosikal. Molek-molek ada. Nak boleh mula motosikal molek-molek ada. Pasal Tuhan nak beri ke dia. Rezeki dia lagi. Nak. Ha. Kalau hak bukan hak kita. Nak. Baru buat balik 2 hari kereta. Licin bahan dorang. Menengung atas tangga rumah. Dah. Buat lari dorang. Potong wajah. Jangan sungguh. Hilang. Tak ada apa-apa. Hak kecek kita kat lipah. Hilang. Nah, hilang lipan nangi. Kata kan nangi dia memang lipa ambil tu kan. Nampak. Aduh, akan sampai hitang lah dulu. Nah. Sungguh.
Banyak yang berlaku tu supaya kita tauhid. Yang berlaku kejadian balik ke Allah Taala. Nah, ha, cerita-cerita yang berlaku di keliling kita semua tu tauhid belaka tu. Bab-bab rezeki macam-macam bab ni, satunya bab rezeki. Sebab orang yang tak yakin dengan rezeki daripada Allah, orang ni syirik. Ni masalah tauhid. Tauhid dia bukan fiqh. Fiqh tak apa, dia boleh sok, boleh zong, boleh wahang, boleh yakin. Yakin ni yakin, memang aku tak ketuk lagi, tu yakin. Tak ada masalah. Zong boleh, berat pun tak ketuk. Nak? Ha. Sama berat, sok, ketuk kedok, ketuk kedok, ketuk kedok. Mung tu bi. Ha. Yakin ketuk. Tak apa waktu. Tapi dalam bab tauhid mesti kena yakin, tak boleh kurang 1%. Mesti 100%. Hanya mu ya Allah yang beri. Kalau Tuhan beri, masuk dalam perut kita, memberi manfaat kepada kita.